Hai murid-murid, bertemu lagi dalam PDPR Bahasa Melayu Tahun 4 bersama dengan Cikgu Edna. Tajuk pelajaran kita pada hari ini ialah Gurindam Geranakmu Petani. Kita akan merujuk buku teks Bahasa Melayu Tahun 4 halaman 131. Objektif pelajaran kita pada hari ini ialah murid-murid dapat melakukan gurindam dengan gaya yang sesuai. Mari kita baca maklumat yang terdapat di dalam teks ini. Inci Haslin membawa keluarganya ke Expo Pertanian. Di sana mereka menonton persembahan gurindam. Apakah maksud gurindam, murid-murid? Gurindam adalah satu bentuk puisi Melayu lama yang terdiri daripada dua baris serangkap. Peranan atau fungsi gurindam pula adalah untuk didikan, hiburan, gambaran masyarakat Melayu lama dan digunakan dalam majlis-majlis formal. Unsur-unsur pendidikan yang diketengahkan ialah iman dan moral yang baik. Duhai petani memerah keringat, bertemankan tulang empat kerat. Geranamu petani kami pun kenyang, kehidupan kami bertambah senang. Wahai petani, tingkatkan potensi, bersama-sama kita berinovasi. Drone digunakan menabur baja, bijak petani mudahkan kerja. Petani moden meningkat hasilnya, teknologi baharu dimanfaatkannya. Sekiranya petani sudah berjaya, tandanya negara semakin kaya. Senja pun sudah mula menjelang, ayo petani marilah pulang. Daripada gurindam yang kita dengar tadi, adakah murid-murid faham tentang maksud yang ingin disampaikan? Sebenarnya, gurindam ini bercerita tentang sumbangan petani kepada pertanian negara kita. Bidang pertanian ialah sumber makanan negara. Bidang ini juga menjanakan ekonomi negara kita. Banyak inovasi yang telah dihasilkan bagi membantu meringankan kerja-kerja pertanian. Teknologi ini memudahkan kerja petani pada masa kini. Untuk tugasan hari ini, murid-murid boleh dengarkan semula gurindam Geranakmu Petani. Kemudian, coba lakukan gurindam ini dengan penyampaian yang sesuai. Murid-murid boleh hantar rekaman kepada guru bahasa Melayu masing-masing. Setakat ini dahulu pembelajaran untuk hari ini. Tahniah kerana kekal bersama cikgu sehingga ke akhir pembelajaran. Sekian dan terima kasih untuk perhatian yang telah diberikan. Kita jumpa lagi. Bye.